Okey, dah siap pasang Android Play pada kereta. So kita akan check okey, function dia. Okey, kita tengok kat sini macam-macam ada. Okey, dia punya apa orang panggil? Kat sini kita boleh check okey dia punya check baju sistem dia. Okay, dia boleh per option tak ada language. Okay, kat sini kita tengok Android Vision 10 IP semua ada lah. Okay, so tak ada SIM, tak ada SIM kat dalam ni. Okay, storage dia sekarang dah 29% dah guna. Sejak ada app dia ada install app tadi. Inilah yang semua ni dekat ni. App semua ni kita boleh install sendiri ya? Boleh. Okey. Ini dah built in dah lama. Dan ini dah dia setiap dengan built in. So dekat sini kita ada Netflix, yang nak Facebook, ada okey. Semua ni yang nak install tu boleh macam phone biasalah. So pergi kat Play Store jelah. Nak install apa yang perlu. Okey. Macam kat sini ada siap-siap waste lah. TikTok ke apa? TikTok ke HBO ke. So boleh. Okay, so smooth lah. Ni ada Netflix siap tu. Okay, so untuk kelebihan Android player ni, kita apa boleh slip screen. Okay, tunjuk sikit macam mana split screen. Nampak? Okay, kita boleh macam tu lah. Okay, on nanti copyright. Okay, so semoga bermanfaat video daripada perkongsian daripada kami, daripada unboxing video cara pasar dan tentang cara nak gunalah apa Android player ni pada kereta. So memang berbaloi, harga pun murah. Berapa ni? Beli 600.5 saja. Beli 600.5 saja dah berbaloi lah untuk berapa gig jadi? 4GB RAM, 32GB storage. Okay, so ini kita nak ubah dia punya tema display dia. So kita boleh pilih semua berbaloi. Smooth lah, dia laju lah. Laju. So jangan lupa like and subscribe video saya dan share dekat kawan-kawan lain. Semoga bermanfaat daripada perkongsian kami ni. So jangan takut, jangan segan, beranikan diri. Semua sekarang kita tengok dekat YouTube je. Okay, macam kami video kami kongsikan cara pemasangan. So bermanfaat lah kepada semua. So ingin berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Okay, hari ni nah, suasana bila kita dah pakai Android player baru ni rasa macam lain macam sikit. Okay, pemanduan pun rasa lebih selesa, tenang. Okay, sambil-sambil kat sini untuk pengetahuan semua, kita boleh buat Split screen. Okay, satu kita boleh pakai Waze, dan satu lagi kita boleh layan YouTube channel. Okay, so jom. So tu lah kelebihan daripada kita pakai Android player ni. So senang saja untuk kita pasang. Just layan channel, jom layan channel kita. Kita akan ajar cara-cara nak pasang, cara mudah sahaja. Okay, tengok memang selesa. Okay, kita boleh buat split screen sambil-sambil kita tengok Waze. Kita boleh dengar-dengar lagu ataupun nak tengok cerita ke, boleh layan. So jom layan channel kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.